hari kiamat nanti akan sangat ketara. Hari kiamat nanti adalah hukuman yang sebenar. Ya, keadilan yang tertegak, keadilan yang sebenar. Ya, hari kiamat nanti tuan-puan sekalian disebut dalam ayat ini, ya, kejadian kiamat itu akan merendahkan golongan yang rendah, akan meninggikan golongan yang tinggi. Apabila bumi digoncangkan sedahsyat-dahsyatnya, dan apabila gunung ganang dihancur luluhkan sehancur-hancurnya, maka jadilah semua itu debu yang berterbangan. Dan saat itu, kamu akan menjadi 3 golongan. Iaitu yang pertama adalah fa'ashabul maimanah. Golongan yang pertama adalah golongan kanan. Ma ashabul maimanah. Betapa mulianya golongan kanan ini. Golongan kedua, wa ashabul masy'amah. Ma ashabul masy'amah. Golongan kedua adalah golongan kiri, dan betapa hinanya, menderitanya, malangnya golongan kiri ini. Wasabiqun as-sabiqun, dan golongan ketiga adalah golongan orang-orang yang paling dahulu. Ulaikal muqarrabun, golongan terdahulu ini adalah golongan yang sangat dekat dengan Allah. Darjat mereka sangat tinggi dengan Allah, kedudukan mereka sangat dekat di sisi Allah Azza wa Jalla. Fi jannatin na'im, dalam syurga, ya, dalam syurga yang penuh dengan kenikmatan. Ashabul yamin, yang pada ayat tadi kita lihat, ia disebut dengan ayat dengan perkataan fa ashabul maimanati ma ashabul maimanah. Golongan pertama, siapa dia? Golongan kanan. Dalam tafsir Ibnu Kathir menyebut, tuan-puan sekalian, apa di golongan kanan ni? Golongan kanan ini adalah golongan yang berada di sebelah kanan arash Allah Azza wa Jalla. Masya Allah, Masya Allah. Ya, dan bila ayat Quran menyebut, tuan-puan sekalian, fa ashabul maimanah ma ashabul maimanah, siyak ataupun kalam ini, ya, perkataan lafaz ini, ayat ini yang kita lihat dalam Al-Quran ini, tuan-puan sekalian, bila disebut tentang ashabul maimanah, lalu ditanya ma ashabul maimanah, ini memberi maksud apa? Memberi maksud kehairanan, ketakjuban, kemegahan, kehormatan yang dimiliki oleh golongan kanan ini. Bila disebut dengan ayat fa ashabul maimanati ma ashabul maimanah, seolah-olah macam satu pertanyaan, kamu tahu tak siapa di golongan kanan yang hebat ini? Kamu tahu tak siapa di golongan kanan yang sangat mulia, mendapat penghormatan daripada Allah Azza wa Jalla? Iaitu disebutkan dalam surah Al-Waqi'ah. Muslimin muslimat sekalian, ya, 3 golongan tadi, golongan kanan, golongan kiri, dan golongan as-sabiqun. Ya, ustazah akan menyebut juga, menyentuh juga tentang golongan as-sabiqun. Sebab daripada 3 golongan yang disebut dalam ayat ini tadi, 2 golongan itu adalah golongan ahli syurga, iaitu ashabul maimanah ataupun ashabul yamin dengan as-sabiqun, golongan terdahulu. Masya Allah, sahabat-sahabat sekalian, bila kita tengok pada golongan as-sabiqun, golongan orang-orang terdahulu, ya, thullatum minal awwalin, sikit, sangat ramai pada waktu awal dulu, ya, sangat ramai pada waktu awal Islam dulu. Tetapi wa qalilum minal akhirin, tapi golongan muqarrabun, ya, golongan sabiqun ini pada hujung-hujung zaman, pada akhir-akhirnya, sangat sedikit untuk cari golongan, ya, muqarrabun, golongan yang sangat dekat dengan Allah, darjat yang sangat dekat di sisi Allah Azza wa Jalla. Kalau kita lihat dalam kitab tafsir, siapakah di golongan as-sabiqun was-sabiqun as-sabiqun ulaikal muqarrabun, maka kita akan temui di sana dalam penafsirannya adalah mereka adalah para rasul, mereka adalah para anbiya, mereka adalah para salihin, para syuhada, para siddiqin. Ustaz ulang lagi sekali, ya. Siapakah dia golongan was-sabiqun as-sabiqun ulaikal muqarrabun? Yang pertama adalah golongan para rasul, yang kedua adalah golongan para anbiya, yang ketiga adalah golongan para siddiqin, yang keempat adalah golongan para syuhada. Okey, tuan-puan sekalian, ini adalah golongan was-sabiqun as-sabiqun ulaikal muqarrabun.
Subhanallah, kalau kita tengok dekat ayat ini, ulaikal muqarrabun. Ulaika tu tuan-puan sekalian nak menggambarkan apa? Nak menggambarkan penghormatan sepanjang zaman. Ya, nak beritahu jauhnya, lamanya, panjangnya. Ulaika, penghormatan sepanjang zaman, dunia dan akhirat yang Allah berikan kepada was-sabiqun as-sabiqun, ulaikal muqarrabun, kepada orang-orang yang terdahulu. Sebab itu masya-Allah, golongan siddiqin, golongan rabbaniyin ini tuan-puan sekalian, namanya masya-Allah ditatang, dijaga, dipelihara oleh Allah. Sampai ke hari ini kita kenal, kita mendengar dan kita mengkagumi, kita menghormati Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Sampai ke hari ini tuan-puan sekalian, ya, dengan izin Allah, ya, lanjutan daripada ilmu yang disampaikan, ya, berlapis-lapis para ulama tuan-puan terus menyebut kemuliaan yang ada pada Sayyidina Umar Al-Khattab, Sayyidina Uthman, para khalifah tuan-puan, Sayyidina Ali karamallahu wajhah, ya, dan nama-nama para sahabat yang lain, Usamah bin Zaid, Ibnu Abbas, Masya Allah tuan-puan, nama tu ditatang, dijaga. Ulaika, mereka itu adalah golongan muqarrabun sepanjang zaman, sepanjang hayat, di dunia dan di akhirat. Mereka mendapat penghormatan, kemuliaan daripada Allah Azza wa Jalla. Adapun golongan ashabul yamin, tuan-puan sekalian, sikit ke ramai? Sikit ke banyak? Ya, dulu dan sekarang. Maka subhanallah, golongan ashabul yamin ini di antara ciri-cirinya ialah dulu pun ramai, sekarang juga ramai, sepanjang masa juga ramai. Ashabul yamin, Masya Allah, pemurahnya Allah, pengasihnya Allah, memberikan peluang kepada kita. Ya, mungkin rasa mungkin susah sangat kau nak jadi muqarrabun, ya, tapi Allah beri peluang. Apa dia? Kamu boleh jadi penghuni syurga, kamu boleh mewarisi syurga, kamu akan masuk syurga. Ya, berusaha, berdoa kepada Allah agar Allah tempatkan kita dalam golongan ashabul yamin, ashabul maimanah, dalam golongan kanan. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, ya, mari kita lihat beberapa ciri golongan kanan tersebut. Tadi telah Ustazah sebutkan, ya, yang pertama dengan merujuk kepada tafsir Ibnu Kathir, ya, apa kata Ibnu Kathir dalam tafsirnya? Golongan ashabul yamin ini adalah golongan nanti di padang mahsyar akan dihimpunkan di sebelah kanan arasy. Wallahu a'lam. Jadi ini di antara ciri-cirinya. Iaitu yang pertama. Yang kedua, tuan-puan sekalian, bila sebut tentang ashabul yamin, maka ashabul yamin ni tuan-puan sekalian, dulu pun ramai, sekarang pun ramai, insya-Allah. Ya. Dan yang ketiga, bila disebut tentang ashabul yamin, ciri yang ketiga adalah mereka akan menerima kitab amalan mereka dengan tangan kanan. InsyaAllah, mudah-mudahan kalau kita berdoa sangat, ya Allah, golongkanlah aku dalam golongan ashabul yamin, golongan muqarrabun. So nanti insyaAllah kita akan terima kitab amalan dengan tangan kanan. Orang mukmin yang sebenar bila bangkit kat padang mahsyar, dia ada beberapa tanda. Di antara tandanya ialah yang pertama, mereka akan dibangkitkan di padang mahsyar dengan keadaan seluruh anggota wuduk mereka bercahaya. Itu nak kenal mukmin akhirat besok. Nak kenal orang betul-betul beriman padang mahsyar besok, ya, seluruh anggota wuduknya bercahaya. Masya Allah. Yang kedua apa dia? Mereka akan menerima kitab amalan mereka dengan tangan kanan. Itu adalah mukminina haqqa, benar-benar beriman. Besok dibangkitkan di padang mahsyar, menerima kitab dengan tangan kanan. Ciri yang ketiga apa dia? Besok bila dibangkitkan di padang mahsyar, mereka tidak dibangkitkan berseorangan. Sebaliknya apa? Mereka akan dibangkitkan dengan keturunan mereka. Pandang kanan, pandang kiri, mak, abah, atuk, nenek, pak long, pak ngah, anak, adik, perempuan, kakak. Masya Allah, mereka akan dibangkitkan dengan keturunan mereka, keluarga mereka, qarabah mereka. Kenapa? Inilah kehebatan, keistimewaan orang beriman masa di dunia dulu. Apa dia? Orang beriman sentiasa mengharapkan keturunan yang saleh. Orang beriman sentiasa insya-Allah berusaha untuk menjaga keturunannya agar beriman kepada Allah. Ini ciri-ciri orang beriman. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wahai orang-orang yang beriman, jagalah diri kamu, jagalah ahli keluarga kamu daripada azab api neraka.
esok akhirat padang mahsyar dah nampak dah, bangkit tidak keseorangan, tapi bangkit dengan kaum kerabat kita, dengan kakak yang kita kasihi, dengan adik, dengan abang, dengan suami, dengan anak-anak, cucu cicit kita. Masya Allah, Masya Allah. Bushran lakum. Ini adalah khabar gembira ya bagi golongan-golongan ashabul yamin. Mereka bangkit dengan ahli keluarga mereka. Mereka bangkit dengan menerima kitab amalan dengan tangan kanan. Mereka bangkit dengan wajah, dengan anggota wuduk yang bercahaya-cahaya. Ya, sebagai simbolik kepada rahmat dan keampunan Allah kepada orang-orang yang beriman, ashabul yamin. Subhanallah tuan-puan sekalian, kalau kita melihat dalam surah Al-Haqqah ayat yang ke-19, ya Allah berfirman dalam ayat tersebut, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَيَقُولُ هَاؤُمُ اقْرَءُوا كِتَابِيَهْ. Maka barang siapa yang menerima kitab amalannya dengan tangan kanan, maka dikatakan kepadanya, bacalah kitab catatan itu sekarang. Masya Allah ya. Tidak ada satu benda pun yang tersembunyi tuan-puan sekalian. Dalam surah Al-Kahfi yang kita baca setiap hari Jumaat, ya ada Allah sebutkan dalam firman-Nya, la yughadiru saghiratan wala kabirah wala kabiratan illa ahsaha. La yughadiru saghirah. Tidak ada yang tersembunyi. Ya, sama ada kecil, sekecil manapun, apatah lagi yang besar-besar, illa ahsaha, kecuali semuanya Allah akan hitung. Niat kita dalam hati orang tak tahu, tapi Allah hitung, Allah Maha mengetahuinya. Ya, kedengkian kita, khianat kita, khainatul a'yun, mata yang khianat. Subhanallah, ada mata yang khianat tuan-puan. Dia memandang seseorang, ya, kemudian pada lidahnya ada puji-pujian, ya, ada perkataan yang baik-baik, tetapi Allah Maha mengetahui bahawa mata dan lidahnya tidak sama. Lidahnya tidak menggambarkan hatinya, tapi pada matanya ada pandangan yang khianat. Kerana dalam hatinya ada pengkhianatan, dalam hatinya ada dendam, dalam hatinya ada kebencian dan permusuhan. Allah tahu tak? Allah Maha mengetahui. Akhirat besok, semua itu tidak akan dilindungi lagi. Semuanya akan diselongkar, dilondehkan oleh Allah. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Sehingga orang bertanya-tanya, kitab apa ni? Semua benda ada belaka dalam ni. Itulah gambaran keadaan. Ya, kitab yang akan Allah berikan kepada setiap sahibul kitab, kepada pemiliknya. Dan Allah sebutkan, fayaqul, maka dikatakan kepadanya, ha'umuqra'u kitabiyah. Sekarang, bacalah kitab catatan kamu. Bacalah kitab amalan kamu. Tapi ada petanda tuan-puan, ashabul yamin, bila kita menerima kitab amalan dengan tangan kanan, ada satu signal, satu petanda. Apa dia? Catatan amalan kebaikan kita lebih banyak daripada amalan keburukan kita. Pahala kita lebih besar, lebih banyak daripada dosa kita, insya-Allah. Iaitu harapan kita kepada Allah. Ya, bahawa Nabi SAW membaca ayat surah Al-Waqi'ah ini. Bila sampai pada ayat ashabul yamin, kemudian sampai pada ayat ashabul shimal, faqabada biyadaihi qabdatain. Maka Nabi SAW menggenggam jari baginda, ya, genggaman baginda begini. Genggam. Faqala, maka Nabi pun bersabda, hadhihi fil jannah wala ubali, yang ini di syurga, aku tidak peduli, wa hadhihi fin nar wala ubali, dan yang ini di neraka dan aku tidak peduli. Maksud dia apa tuan-puan sekalian? Adanya dua golongan, ashabul shimal, ashabul yamin. Terbalik ya, ashabul yamin, ashabul shimal, golongan kanan, golongan kiri, golongan kanan, laluannya ke syurga. Alhamdulillah daripada awal dibangkitkan, sudah berada di sebelah kanan arash, ya, dan golongan ashabul shimal, golongan kiri tuan-puan sekalian, wal-iyazubillah, itu dia sedang melangkah jalannya ke neraka jahannam, wal-iyazubillah.